Dan bola yang paling obvious milik Uce Akbar adalah Lee Chang Hoon buat hantaran kat dia. Memang mati-mati kita ingat bola tu gol tapi tak nak juga gol. Aduh macam mana ni? Aduh beningnya. Hello, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat datang ke Low Bola. So, perlawanan untuk Sabah dan Sarawak dah tamat dan kita tahu Borneo Derby untuk musim kali ini dimiliki oleh Sabah FC. Di mana kita dapat lihat perlawanan yang pertama kita bermain di Stadium Negeri. Kita kalah 1-0. Dijaringkan oleh Badrul melalui sepakan penalti. Dan perlawanan yang kedua di Stadium Likas. Kita pun kalah 1-0. Jaringan juga oleh Badrul Namun jaringan kali ini berbeza apabila dia buat placing header hasil daripada cross Sadir Ramdhani. Dan kalau ikut sebenarnya, pattern Sadir Ramdhani bila dalam keadaan itu, of course sebenarnya dia akan Tapi terkejut juga tengok. Tiba-tiba dia cross. Hmm. Memang dah rezeki lah dia orang nak gol. Mau macam mana? Tapi kita sebagai fans Rock United sebenarnya dah jangka dah keputusan ni. Kalau tak seri, kalah. Dua tu je. Kerana kita dah biasa kalah sebab kalau kita tengok Liga Super pada tahun ini, Sarawak United telah mengumpul 10 kekalahan daripada 15 match. Tapi yang paling penting adalah kita suka tengok game Sarawak United sekarang. Nampaklah ada perubahan. Taklah seperti sebelum ini yang kita nampak. Kalau main je, memang tahu akan kalah. Tapi bila lepas dipegang S Bola Chandra ni, nampak hasil bila latihan dia sepanjang sebulan ini hampirlah membuahkan hasil. Tapi itulah dia pun terhad. Player yang sedia ada, dia tak boleh nak beli player dulu. So, kita tunggulah untuk the next pendaftaran. Jadi, ini adalah perkara menarik sepanjang perlawanan Sabah tentang Sarawak Inter FC. Yang pertama, attacking for Sabah complete. Sebelum ini, kita tengok game Sabah FC. Dia menentang pasukan lain. Mereka kehilangan Badro Bhatia dan Sadir Ramdhani. Kemudian, Rizal Ghazali. So, sebenarnya, mengapa saya kata mereka ini tunggak utama? Kerana permainan kebanyakan gol yang dihasilkan adalah daripada mereka bertiga penglibat lah, tak semestinya mereka menjadikan gol contoh kalau Badul Batria dari segi kualiti hantarannya memang hmm, awesome baik kemudian Riza Ghazali crossing defending Sadi Ramdhani kita tak boleh nak nafikan lah dia punya larian tu dia cut inside lepas tu kaki kiri dia tu hmm, kalau shooting Wallahualam tak ada chance kita nak sambut tapi kita nak ceritalah tentang formasi yang digunakan oleh Ong Kim Sui di mana dia menurunkan 3-4-3. Di mana hanya 3 pertahanan dan 3 di bahagian forward. Dan of course kita nampak itu adalah formasi untuk menyerang dan mencari gol yang banyak. Tapi kita syukurlah kita hanya boleh satu ya. <tell> <tell> Kemudian S. Belacandran dia menggunakan formasi yang seimbang. Balance itu 4-4-2. Dan squad yang digunakan adalah sama seperti skuad yang digunakan untuk menentang Melaka United. Tapi jangan terkejut. Fancy kau yang tak ada baik. Dan berita baiknya adalah kita digantikan oleh Syami Izwan. Namun kita agak terkejutlah dengan prestasi Syami Izwan selepas dia injet ni nampak macam dia tengah mencari rentak sebenarnya dalam game. Larian dia macam macam agak kuranglah berbanding sebelum ni. Kalau tak Syami Izwa ni bagi saya dia adalah antara watak utama dalam serangan antara di destroyer penghancur untuk benteng-benteng pertahanan tapi dalam game tentang Sabah dia nampak macam agak tenggelam mungkin tak selesa bermain di bahagian di central forward ni mungkinlah bagi saya lah dan mesti kan orang tertanya dari mana pula pergi Boris Kok ni <laughs> adakah dia ni dah ada masalah gaji ke mestilah kalau Sarawak United mesti duk mesti dah apa kata tak jauh daripada cerita masalah gaji tapi sebenarnya selepas kenyataan dalam kita tengok dalam Facebook ah oh, baru kita tahu okey Boris Kok ni dia bukan lari dia bukan tak nak main dia jaga bini dia lepas beranak so kita kena faham bini lepas beranak mestilah kita jaga Boris Kok ni pun manusia macam kita dia ada komitmen dia ada family mesti dia minta MC eh, MC pula mesti tak cuti pelepasan ke So, bersabar. Mungkin minggu depan Boris akan bersama dengan kita. Namun sebenarnya kalau kita tengok game ni, antara kerugian buat Sarawak United adalah mereka tidak memanfaatkan dominasi perlawanan oleh Sabah United. Eh, Sabah FC. Di mana kita lihat game-game sebelum ini, bila Sabah bermain, mereka menguasai perlawanan. Namun, mereka antara tim yang akan bolos awal. Tapi mereka bolos-bolos pun mereka menang. Mereka buat epic comeback. Right? Lah eh. Dan saya suka tim Sabah ni bukanlah bahagian forward mereka. Bagi saya bahagian forward mereka mungkin nak kata biasa sangat taklah power lah tapi yang paling penting lah saya tengok dalam tim Sabah ni dua orang. Dua watak ni. Gary Robert dengan Pak Teso. Ah, kalau tengok game Sabah United eh malah Sabah United. Kalau tengok game Sabah FC, dua pemain ini memainkan peranan yang sangat penting. Bertahan. Kemudian dari segi build up serangan, link up play, mereka sangat berhubung kata mereka dengan pertahanan, kemudian di bahagian forward, mereka ada kombinasi ataupun chemistry yang sangat baik. Dan kedua adalah second half baru rancak. Okey, bila game masuk phase second half, kita tengok Amri Yahya ni yang skor game minggu lepas game Melaka dia boleh cantik tu, lepas tu gol kedua pun cantik. Aduh. Ganti Mbaloi. Kemudian Lee Chang -hun, dia menghentikan chamizwan. So pertukaran ini Merubah segalanya. Tapi sebenarnya apa yang menyebabkan Amri Hayani mengubah corak permainan Sabah? Okey, sebenarnya kita lihat Embalo ni dia agak statik lah. dan dia bukan jenis mobile striker. Jarang buat larian-larian di bahagian wide. Itu berbeza dengan Amri. Kalau tengok Amri ni, dia buat larian di bahagian wide. Tengoklah dalam uh, second half bila dia buat shot tu di bahagian tengah ada satu, kemudian di bahagian tepi ada satu. So, kita dapat nampak dua shot yang sangat berbahaya menjadi ancaman untuk Sabah United tapi tak gola. Kita tahu, tengoklah game first half macam mana, hambar betul lah. Tahu memang Sabah menguasai perlawanan. Bayangkan pada minit keberapa dah, Badal Batia itu pun buat shot comel-comel lah. Lepas tu tak adalah. Shot yang berbahaya tak ada sebab Sarawak, Sabah ni, dia sangat menguasai di bahagian tengah. Tapi bermasalah di bahagian final third. Finishing mereka memang agak kurang sikit. Namun kita dapat tengoklah first half antara serangan yang berbahaya. Ada dua je yang saya rasa yang berbahaya. Iaitu header Sadar Ramdhani tu. Dia header lepas tu nasib Taufik tu. weh, power by Taufik. Eh, hey, serius Taufik lain macam. Kemudian crossing Canturu kepada SV Note. Hmm, itu eh, lagi saya geram. One by one, eh. One by one. Nasib demikian tentu laju. Apek pun keluar dengan betul. Hmm. Jadi Ace gagal untuk mencatat akaun menjaringkan gol. Kemudian Lee Chang Hoon ni apa? Kurangnya masuk-masuk dia, dia buat kipas yang cantik ke bagian forward. Beberapa kali? Tiga kali dia buat hantaran yang sangat cantik. Dan yang paling penting, dia hampir nak assist untuk Ucik Akbar. Pilulah. Ucik Akbar ni gagal memanfaatkan peluang untuk menjaringkan gol. Ada beberapa kali dah Cik Akbar dapat. Yang pertama, dia siap dapat lecek kot. Dia lecek apik. Dia lecek defend. Ingat dia nak passing dengan kawan. Rupanya dia nak shoot. Eh, dia nak score. Tapi tak apalah. Nak buat macam Memang itu sepatutnya peluang untuk dia shoot. Kemudian ada satu situasi di mana Sarawak counter attack. Dia buat larian. Canturu antara orang yang paling kosong. Tak ada defend yang mengawal dia. Kalau dia sempat hantar tu, aduh memang. Masuk tu. Dan bola yang paling obvious milik Uce Akbar adalah Lee Chang Hoon buat hantaran kat dia. Memang mati-mati kita ingat bola tu gol tapi tak nak juga gol. Aduh, macam mana ni? Aduh, peningnya. Tapi itulah kita sebagai fans Rock United kita terima kekalahan dengan hati terbuka. Macam biasalah. Mana tak dah 10 kekalahan. Jadi kita dah lali dengan kekalahan. Allah bisa tegal biasa. Oh, macam tu orang kata. Cuma saya hairan, cuma dalam game Sabah ni, pemain Sarawak banyak yang injet. nak? Kita tengok mula dengan Azizi, kemudian Zarul Nizwan, kemudian Abdul Rahman. itu jadi macam eh, kenapa boleh game Sabah ni injet? Lawan game lain macam lawan JDT pun tak ada injet. Oh. Tapi itulah ada satu teori bagi saya sebab saya dengar perkataan ayat yang disebut oleh pemula berkali-kali. In Sabah datang lagi, Sabah datang lagi. Jadi kita dapat tengok game Esbel Chandran kali ini bukan fokus kepada defensif di mana pemain mereka banyak pergi ke bahagian forward untuk menyerang. Dan bila perkataan Sabah datang lagi tu, maksudnya Sabah buat counter attack. Ha. Bayangkan kau dah berdiri dekat atas. Lepas tu kau nak turun bawah nak track back balik. Memang hmm, pisang lah. So, kita bagi kredit lah untuk pemain-pemain Sarawak United yang bermain bersungguh-sungguh dalam game kali ini walaupun kita kalah. Dan perkara yang tak akhir adalah Man of the Match. Sepanjang saya tengok game ini, ini tapi saya nak cerita, tak nak cerita lah Man of the Match sepanjang perlawanan saya nak cerita untuk pemain Sarawak United saja antara pemain yang paling banyak menyumbang untuk game kali ini of course goalkeeper kita Taufik Al-Rashid. Bayangkan ada beberapa banyak item ataupun cubaan yang hampir gol yang dia boleh save. Kita ceritalah. Mula-mula tandukan. Memanglah tandukan sadir Ramdan itu orang kata biasalah. Datang betul-betul ke keeper, keeper sempit tepis. Kemudian shooting Amri Yahya dari luar box dekat tengah. Memang kita ingat, oh gol ni rupanya dia dapat save. Kemudian shooting Amri Yahya sekali lagi di bahagian wide left. Amri Yahya terik sikit setelah waktu dia cuba syuting hmm. Dan yang paling obvious adalah Low bicycle kick oleh Taiki Memang kita dah reda dah waktu tu Tengok bola crossing Jatuh Taiki tu tak dikawal wey. So macam mana pula Taiki tu Dia dia dapat bola tu Tak ada orang kawal Dia shot betul-betul kat tengah hmm. Memang rezeki ya. Memang rezeki Taufik Arashid Ar So yang paling penting sebenarnya nasib kita ni tak dibelasah oleh Sabah. Sebab sebenarnya saya menjangkakan game ini akan menjadi salah satu pesta gol buat Sabah apabila saya melihat formasi yang diturunkan oleh Ong Kim Sui yang fokus kepada ofensif. Namun apabila kita kenang balik rekod-rekod Sabah bila mereka bermain, mereka antara tim yang jarang nak menjaringkan gol yang banyak walaupun mereka menang. Sebab mungkin bagi mereka, win is everything. So, mereka tak perlu untuk menjaringkan gol yang banyak sehingga 7-0, 6-0. Yang penting dapat tiga mata. Tapi sebenarnya kalau dalam liga ni, sangat penting cari gol yang banyak. Sebab ini liga. Gol different tu ia akan membezakan kita antara tangga 2, 3, 4, 5. Dan saya kredit juga kepada S. Balachandran sebab sekarang ni saya nampak banyak dah pemain-pemain muda Sarawak bermain. Yang paling mengejutkan, saya tengok Norman Angkun. Dia letak bagi midfield. Wey. Budak tu sebelum ni main back kanan. Lepas tu, malam ni tiba-tiba main bagi midfield. Main saja tak apa. Main dengan cantik lagi tu. Batu <laughs> Zaro Rizwan saya tak boleh nak kata apa memang dia dia yang paling layak berada di posisi wing kiri tu. Cuma itulah mungkin tak ada progressive run yang nampak ketara dan banyak agaklah dia punya one by one masih lagi tersekat di skala 3. So tahniah ha, buat pemain-pemain muda Sarawak yang bermain untuk South United. So kesimpulannya Perlawanan kali ini kita dah jangka dah memang kita akan kalah menentang Sabah FC bermain di Stadium Likas. Namun apa yang menjadi kejutan adalah corak permainan Sarawak United bukan lagi seperti dulu. Wow! Ha, kita dapat nampak serangan, kita dapat nampak build up yang cantik. Yang paling penting adalah disiplin pertahanan Sarawak United sepanjang bermain menentang Sabah sangat baik. Kalau tak ada entah berapa bola sih eh? Tetap sokong pasukan kita. Sokong Liga Tempatan kita. Apa-apa pun, sampai champion.